أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين وحمدا صالحين حمدا ذاكرين وحمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Yang saya hormati ahli jawatan kuasa surau, sahibul fadilah Tuan Imam, hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya diminta untuk memberikan tazkirah pada malam ini sehingga ke jam 10.10. Boleh tunggu? Alhamdulillah. Pertamanya hadirin sekalian, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal, kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali lagi memilih kita ini untuk kita bertemu dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah kerana kita menjadi insan yang terpilih pada tahun ini. Kerana ramai lagi dari kalangan kita manusia yang pernah hidup di atas muka bumi ini, yang sama macam kita keinginannya untuk bertemu dengan bulan Ramadan, tetapi mungkin Allah Ta'ala telah memilih mereka terlebih dahulu berbanding kita. Mungkin mereka ini ada tergolong daripada golongan ahli keluarga kita. Mungkin mereka ini ada tergolong daripada kawan, rakan, sahabat handal ataupun rakan seperjuangan kita. Yang tahun lalu mereka bersama dengan kita menempuh Ramadan Al-Mubarak. Dan pada tahun ini kita berdiri di dalam bulan Ramadan ini dalam keadaan mengingati mereka sudah tidak bersama dengan kita. Saya menyebut perkara ini di tempat pada malam tazkirah Ramadan yang pertama saya di Surau Nurul Hijrah Bukit Antarabangsa. Bila saya sentuh tentang perkara ini, maka tuan-tuan ahli jawatan kuasa surau itu semuanya tunduk. Bahkan ada tuan-tuan resakkan menangis yang saya dengar. Habis selesai hadirin sekalian tazkirah, maka kami pun moreh. Waktu moreh itu hadirin sekalian, saya tanya kenapa sedih sangat tadi. Tuan-tuan sini ada moreh? Tak ada? Ha? Teruk? Ha? Waktu moreh itu saya tanya kenapa sedih sangat. Dia kata apa yang ustaz sebut tadi betul-betul kena dengan kami ustaz. Kerana semalam salah seorang daripada ahli jawatan kuasa kami telah meninggal dunia. Orang ni orang yang baik, ramai orang kenal dia. Dia AJK Surau. Bahkan dia ni tukang kebun satu sekolah dan kerja dia pula tuan-tuan dahlah tukang kebun. Dia balik lambat pula kerana apa tuan-tuan berkhidmat untuk memastikan anak-anak lintas jalan ni dengan selamat. Esok adalah malam orang akan mendirikan solat sunat tarawih secara berjamaah pada bulan Ramadan kali ini. Sebelum datangnya Ramadan, maka Allah Ta'ala memilih dia pergi bertemu dengan Allah Ta'ala dulu. Ahli jawatan kuasa ni cerita tentang diri dia. Dialah orang yang paling bersemangat apabila surau itu membincangkan tentang program Ihya Ramadan. Bila buat program tuan-tuan, bila gotong royong untuk persiapan bertemu dengan Ramadan, dialah orang yang paling rajin. Macam mana pun kesungguhan dia tuan-tuan hadirin sekalian nak bertemu dengan Ramadan,
maka kita beringat dengan kata-kata para alim ulama, antaranya Imam Sufyan As-Sawri. Kata ulama ini harus kita ingat, sesungguhnya sesaat akan datang itu bukan milik kita, tetapi dia adalah milik Allah Azza wa Jalla. Bila sesaat akan datang itu milik Allah, ini bermakna hanya Allah sahaja yang tahu apa akan terjadi kepada kita di saat akan datang. Kalaulah sesaat akan datang pun kita tak tahu apa akan terjadi kepada kita, apatah lagi tuan-tuan kita sudah merangka dan kita sudah berperancangan untuk kononnya nak bertemu dengan Ramadan pada tahun yang akan datang. Kerana itu hadirin sekalian, Ramadan ini akan menjadi Ramadan yang paling bermanfaat, Ramadan yang paling bermakna kepada kita, kalaulah sekiranya kita menguruskan Ramadan kali ini seolah-olah inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita. Kalau kita menganggap inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita, saya yakin kita tidak akan membiarkan satu saat pun masa di dalam Ramadan ini pergi begitu sahaja tanpa kita merebut manfaat daripadanya. Kalaulah Allah takdirkan kita tahun depan tidak bertemu dengan bulan Ramadan yang mulia ini, maka ini bermakna hadirin sekalian, Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita. Kalaulah ini Ramadan yang terakhir dalam hidup kita, saya yakin dengan nama Allah Azza wa Jalla, kitalah manusia yang paling rugi di saat kita kembali bertemu dengan Allah. Apabila kita membiarkan Ramadan terakhir dalam hidup kita ini datang begitu sahaja dan pergi begitu sahaja tanpa kita memburu manfaat yang tinggi daripadanya hadirin sekalian. Sebab itu hadirin sekalian, nasihat saya sekali lagi pada diri saya dan tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu sekalian, mari sama-sama kita uruskan Ramadan kali ini seolah-olah inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita hadirin sekalian. Yang kedua hadirin sekalian, bulan Ramadan bukan sekadar mengajar kita menahan letih, lapar dan dahaga semata-mata, tetapi bulan Ramadan ini mengingatkan kepada kita bahawa kita semua satu hari nanti akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah beriman bahawa memang kita satu hari nanti akan bertemu dengan Allah. Tetapi adakah kita sudah mempersiapkan diri kita dengan persiapan untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla nanti? Kalaulah baginda Nabi SAW sebelum dipertemukan dengan Allah dalam peristiwa Al-Mi'raj, maka Nabi terlebih dahulu dibelah dadanya. Kenapa dibelah dada Nabi? Kata Nabi SAW, fasaqqama baina hadhihi ila hadhihi. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Nabi menceritakan kepada para sahabat, sesungguhnya dada aku dibelah baina hadhihi ila hadhihi. Nabi tunjuk daripada bawah tengkok sehingga ke bawah perut Nabi SAW. Dada aku dibelah daripada sini sehingga ke sini. Kemudian apa yang dilakukan oleh para malaikat? Fastakhraja qalbi, kata Nabi. Kemudian dikeluarkan jantung hatiku. Didatangkan pula kepadaku satu bijana, satu bekas yang dibuat daripada emas. Kemudian dibawa di dalam bekas tersebut syarat dengan iman, syarat dengan ihsan, syarat dengan keyakinan. Dibasuh jantung hatiku itu dengan air yang paling mulia atas muka bumi. Para alim ulama mensyarahkan daripada sudut falsafahnya, mengapa dada Nabi itu dibelah terlebih dahulu, kenapa jantung hati Nabi itu dibasuh terlebih dahulu. Maka ada sebahagian ulama menyebut hadirin sekalian, dibersihkan jantung hati Nabi SAW itu kerana Nabi sedang hendak dibawa berjalan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Yang dibelah dada ini siapa hadirin sekalian? Yang dibasuh, yang dicuci hatinya ini siapa? Yang dibelah dada dan dikeluarkan jantung hati dan dibasuh dengan air yang paling mulia atas muka bumi ini adalah makhluk yang paling disukai, disayangi, dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Adalah makhluk yang mulia di sisi Allah, yang Allah Ta'ala bagi jaminan kepadanya wasilah, tempat dan kedudukan yang paling tinggi dan terpuji di dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Seorang Nabi yang bersifat maksum, terpelihara daripada dosa. Tetapi sebelum Nabi SAW bertemu dengan Allah, maka dada Nabi itu dibelah terlebih dahulu. Jantung hati Nabi itu disuci terlebih dahulu. Kata ulama, mengapa perlu dibasuh jantung hati Nabi SAW? Adakah kotor jantung hati Nabi itu penuh dengan dosa dan maksiat? Tidak, kata ulama. Tetapi perkara itu menjadi ibrah, menjadi iktibar kepada hamba-hamba Allah yang mengaku beriman kepada Allah, untuk kita mempersiapkan diri kita untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Di dalam itu, kata ulama, ianya adalah iman, ianya adalah ihsan, ianya adalah keyakinan kita kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi dibelah dadanya itu untuk bertemu dengan Allah. Bukankah kita tak pernah lupa satu hari nanti kita pun pasti akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Persiapan dan persediaan kita bukan sekadar luaran sahaja, tetapi iman, ihsan dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu menjadi tunggak yang sangat penting, hadirin sekalian. Ramadan ini memperingatkan kita untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Dalam keadaan, dalam erti makna, kita nak bertemu dengan Allah dalam keadaan kita buat persiapan yang sehebat mungkin. Bukankah di bulan Ramadan ini kita sedar, hadirin sekalian, manusia yang malas menjadi rajin apabila datangnya bulan Ramadan. Manusia yang liak nafsunya tetapi menjadi jinak apabila datang bulan Ramadan. Manusia yang leka di luar Ramadan, bila datang bulan Ramadan ini secara fitrah seolah-olah mereka lupa akan sifat kelekaan mereka dan bertukar terus menjadi seorang hamba Allah yang tekun dengan ibadah, hadirin sekalian. Bukan senang, tuan-tuan hadirin sekalian, di malam hari nak menghabiskan 8 rakaat solat sunat. Bukan senang di luar Ramadan, tuan-tuan, selepas Isyak kita nak buat solat sunat 8 rakaat, witir pula 3 rakaat. Tetapi terlalu ringan dan terlalu mudah kita laksanakan di bulan Ramadan Al-Mubarak. Bahkan ada yang rasa tak puas, sambung pula kat rumah, hadirin sekalian, tambah lagi, hadirin sekalian. Benarlah kata ulama, Ramadan ini mampu mendidik kita menjadi hamba yang rajin daripada seorang hamba yang malas beribadah kepada Allah. Kenapa kita jadi rajin? Inilah persiapan yang sebenarnya seorang hamba Allah perlu buat untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Kerana itu sampai ke tahap ulama ada menasihatkan kepada kita. Antaranya Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi, dia menasihatkan kepada kita umat Islam perlu ingat, kita bukan hamba kepada Ramadan, tetapi kita adalah hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Mengapa dia memperingatkan kita sebegitu? Kerana takut kita beribadah kuat, hebat, rajin semata-mata kerana Ramadan, tetapi bukan semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla. Tetapi hadirin sekalian, benar Ramadan ini mampu menjinakkan nafsu yang liar. Benar Ramadan ini mampu merajinkan kita yang malas. Lihatlah tuan-tuan, 1 tahun ada 12 bulan. 11 bulan itu kita tak mampu, tuan-tuan, untuk mengkhatam 30 juzuk Al-Quran. Tetapi bila datang bulan Ramadan, kita mampu tadarus, bahkan kita mampu mengkhatam 30 juzuk Al-Quran hanya 1 bulan. Mengapa susah sangat kita di luar Ramadan, tetapi bila datang Ramadan licin, mudah, bahkan semangat kita pun menjadi gitu. Hadirin sekalian, ada seorang ulama menjelaskan, antaranya Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi, dia mensyarahkan tentang 2 benda. Yang pertama bulan Ramadan, yang keduanya adalah hari Jumaat, hadirin sekalian. Kenapa manusia ni bila datang bulan Ramadan jinak dia untuk beribadah, rajin dia untuk beribadah, bahkan bila datang hari Jumaat tiap-tiap minggu, maka manusia yang malah kadang-kadang jadi rajin, hadirin sekalian. Yang tak pernah pijak kaki ke masjid surau, hari Jumaat dia rajin datang masjid dan surau, hadirin sekalian. Sebab tu kata Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi, kerana Nabi SAW ada menyebut 2 waktu ini akan Allah Ta'ala tutup pintu-pintu neraka. Yang pertama, hadirin sekalian, apabila datangnya Ramadan. Nabi SAW menjelaskan pada kita, iza ja'at Ramadan futihat abwabus sama. Bila datang sahaja bulan Ramadan ini, maka terbuka semua pintu-pintu langit. Wa futihat abwabul jannah, terbuka seluah-luahnya pintu-pintu syurga. Wa ghulliqat abwabun nar, dan tertutup serapat-rapatnya pintu-pintu neraka.
neraka. Dan Nabi menyebut dalam riwayat yang lain, dalam hadis yang lain Nabi berkata, antaranya Allah Ta'ala tutup pintu-pintu neraka ini, antaranya juga pada waktu pada waktu hari Jumaat, hadirin sekalian. Bila hari Jumaat ini ditutup pintu neraka, bila datang bulan Ramadan ditutup pintu neraka, maka kita merasakan tuan-tuan sejuknya hati kita, mudahnya kita untuk pergi beribadah. Kenapa hari-hari lain kita susah? Kerana kata ulama ada bahan kepanasan itu, hadirin sekalian. Imam kita tadi menceritakan sinopsis daripada beberapa ayat melalui surah Ibrahim, hadirin sekalian. Syaitan itu sudah berikrar, hadirin sekalian. Syaitan itu akan menemplok kita di hari akhirat nanti dengan templokkan betapa bodohnya kita, hadirin sekalian. Betapa tertipunya kita waktu hidup di atas muka bumi. Bahkan syaitan berpesan, jangan salahkan aku pada hari ini, kerana aku tak pernah paksa kamu untuk melakukan apa yang aku hasut kepada kamu. Aku sekadar ajar, aku sekadar kempen, aku sekadar promosi, tetapi aku tak pernah paksa, kata syaitan. Kenapa kamu ikut juga? Hari ini bila kamu nak dihumban ke dalam api neraka, maka kamu nak salahkan kepadaku. Kata syaitan, jangan salahkan kepadaku. Kerana syaitan tidak akan sekali-kali membiarkan dirinya seorang masuk ke dalam neraka, berbanding dia akan berusaha sehabis dayanya untuk memastikan ramai rakan dan kawannya menemani dia di dalam neraka. Benar kata ulama, hadirin sekalian. Antaranya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kata hikmahnya melalui kitab Hikam, hadirin sekalian. Kata ulama ini, ijtihaduka fi man dumina lak wa taqsiruka fi ma tuliba mink dalilun ala intimasil basirati minka. Kata ulama ini, hadirin sekalian, manusia tertipu dengan kehidupan di dunia ini. Bagaimana tertipunya manusia dengan kehidupan di dunia ini? Manusia sampai ke tahap dia akan berusaha sehabis daya mungkin dia untuk memburu sesuatu yang Allah Ta'ala dah beri jaminan kepada dia. Apa yang Allah dah beri jaminan pada kita, antaranya harta kekayaan yang akan kita miliki, antaranya jodoh kita, hadirin sekalian, antaranya ajal maut kita, hadirin sekalian. Nabi menyebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kata Nabi, apabila kita sampai pada usia 4 bulan dalam kandungan ibu kita, maka pada waktu itu, kata Nabi, fayunfaqu fihi ruh, Allah akan memasukkan ruh ke dalam janin tersebut pada usia kita 4 bulan. Yang kedua, apa Allah Ta'ala perintahkan buat? Allah mengarahkan malaikat untuk uktub rizqahu wa ajaluhu, tulis siap-siap rezeki-rezeki dia, kekayaan harta yang dia miliki sepanjang dia hidup atas muka bumi sehinggalah dia mati. Tulis siap-siap, kata Allah kepada malaikat, bila ajal, waktu ajalnya. Sebab tu, hadirin sekalian, manusia memburu sesuatu, berusaha sehabis daya dia memburu benda yang Allah dah bagi jaminan dah. Tetapi kata Imam Ibnu Athaillah, manusia tidak berusaha sehabis daya dia untuk memburu perkara yang dia tak ada jaminan lagi. Apa yang kita tak ada jaminan lagi? Yang kita tak ada jaminan lagi, tuan-tuan hadirin sekalian, kata Nabi, bagaimana keadaan mati kita nanti? Bagaimana keadaan kita apabila kita berada di dalam kubur? Bagaimana keadaan kita di padang mahsyar Allah Subhanahu wa ta'ala? Sama ada ke syurga kita ataupun ke neraka kita, maka itu perkara yang kita tidak ada jaminan lagi, hadirin sekalian. Benda yang kita tak ada jaminan lagi, yang inilah yang kita tak berusaha sehabis daya kita. Tetapi benda dan perkara yang Allah bagi jaminan awal-awal lagi, bila awal tu pada usia kita 4 bulan dalam kandungan ibu kita, yang itulah yang kita buru sehabis daya upaya kita, hadirin sekalian. Lihatlah dunia hari ini, tuan-tuan. Seorang anak boleh memutuskan hubungan kekeluargaan dia dengan ibu dia sendiri. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana bergaduh merebut harta, hadirin sekalian. Seorang kakak boleh memutuskan persaudaraan dengan adik dia sendiri semata-mata kerana rebut benda yang Allah Ta'ala dah beri jaminan, yakni harta.